sebutkan tadi. Dan paling penting kawan-kawan, aku ada sempat juga sembang dengan Hadi Fayyadh baru-baru ni berkaitan dengan apa yang latest pasal diri dia dekat dekat online lah. Basically aku jumpa dia dekat Zoom, so kita orang sembang. So kalau kau nak tahu apa yang latest pasal Hadi Fayyadh, apa yang sempat aku sembang dengan dia, apa sempat tanya dengan dia, jom kita layan dulu sambil aku lap air liur aku yang meleleh ni. Okay, aku bawa all the way dari Jepun ni khas untuk korang. Tidak lain tidak bukan, Hadi Kane. Apa khabar Hadi Kane? Assalamualaikum semua. Khabar baik, alhamdulillah. Okey, tapi ramai yang tertanya juga. Memang awak penyokong Tega England, suka Kane, tapi rambut dah macam salah. Apa cerita ni? Tetap Hadi Kane lagi, Harry Kane. We stay on England. Okey, Hadi Fayyadh, soalan pertama yang saya nak tujukan kepada anda. Kita tahu anda sudah pun akan beraksi untuk pasukan J3, dah pindah daripada Okayama. So, yang pertama sekali, apakah perbezaan kualiti bola sepak secara jujurnya antara Malaysia dan Jepun yang anda sendiri dah rasa? Okey, seperti mana yang saya selalu cakapkan sebelum ni, kita tahu yang Jepun ni antara raja bola sepak di Asia. So ada banyak perbezaan lah sebab setiap negara ada kita punya kelebihan dan kekurangan masing-masing kan. Tapi di Jepun ni pada pandangan saya dia lebih intense dan player semua lebih technically dan diorang susah nak penat lah bagi saya. So yang paling itu ketara sekali dia punya intensity of the game lah. Memang sangat intense dan kita kena always ready untuk net move, always kita punya next move lah. Sebab kita buat pass, apa kita perlu buat, kita punya intensity memang sangat tinggi lah. Menarik, intensity eh. Okey, soalan kedua, apakah yang Hadi rasakan paling mengejutkan anda di Jepun? Adakah bola sepak ataupun kehidupan seharian? Apakah banyak perkara yang mengejutkan anda di Okayama? Okey, alhamdulillah lah. Saya dah 2 tahun kat sini dan saya dah pernah, daripada kecil lagi, saya dah pernah bercita-cita untuk bermain di Jepun sejak umur saya 12 tahun. Yang kali pertama saya datang ke Jepun. Jadi, dan saya dah pernah tanam dalam diri saya yang one day saya akan ke Jepun dan saya nak main di klub di Jepun. Dan alhamdulillah sekarang saya dah berada di Jepun dan sekarang terletak pada diri saya lah untuk membuktikan, untuk menjadikan kerjaya itu, saya punya kerjaya menjadi lebih baik. Dan tak ada apa yang mengejutkan sebab pada mulanya memanglah kita nak kena biasakan dengan cuaca, dengan bahasa, dengan dia punya culture kat sini. Tapi selepas 1 tahun saya dah boleh biasakan dengan makanan Jepun, dengan dah boleh bercakap Jepun sekarang ni alhamdulillah. Dan itulah antaranya bahasa, makanan dan orang punya culture lah. Itu yang agak mengejutkan pada first year saya kat sini. Wow, makanan, dah boleh cakap Jepun. Huh. Calon yang sesuai ni, bachelor. Okey, soalan ketiga. Apakah kekuatan utama yang anda ada yang membolehkan anda layak untuk bermain di Liga J? Kenapa anda rasa anda berhak berada di sana? Okey, kepada saya lah, saya menjadi satu self confidence yang sangat tinggi dan saya selalu percaya kat diri saya dengan bantuan keluarga saya dan orang-orang terdekat di saya. Dan saya punya cita-cita yang sangat tinggi lah sebab saya pun bagi saya bukan mudah lah untuk keluar daripada comfort zone dan bermain di luar negara. Contohnya Jepun lah, kita kena belajar bahasa diorang sendiri sebab kat sini pun mereka sangat menggalakkan guna bahasa mereka dan saya alhamdulillah saya cepat adapt dengan keadaan tu dan saya juga menjadi satu kesungguhan yang saya nak lah. Bila saya nak sesuatu tu memang saya akan usaha dengan sungguh-sungguh untuk dapatkan sesuatu yang saya nak impikan tu. Okey, masih dalam soalan yang sama, saya nak tanya juga berkaitan dengan kemahiran-kemahiran yang dah ada pada Hadi sendiri yang Hadi sendiri rasa perlu diperbaikilah untuk lebih kompetitif dekat Liga J nanti. Oh, sebab ialah kemahiran yang contoh kami saya ada satu fizikal yang tinggi, besar dan kuat. Yang saya perlu improve ialah saya punya teknik supaya saya sama orang kata setara dengan sebaik teknik-teknik pemain Jepun yang lain dan saya juga banyaklah perlu perbaiki untuk menjadi pemain yang lebih baik. Jadi saya banyak belajar daripada player-player yang di sekeliling saya dan mereka juga sangat banyak membantulah Jadi insyaAllah in the future bila saya main untuk balik, main untuk Malaysia or represent national team, insyaAllah saya akan bagi yang terbaik dan I will show some effort dan improvement yang baik bagus lah untuk pasukan. Kini, ramai anak-anak muda yang nak mencontohi apa yang awak lakukan. Kini anda boleh dikira sebagai penghubung di antara Malaysia dan Jepun, khususnya di Okayama itu sendiri dan mungkin barangkali di klub J3 terbaru anda. Jadi, bagaimanakah anda melihat peranan ini sebagai seorang penghubung dalam dunia bola sepak khususnya antara kedua-dua negara untuk mungkin barangkali menjadi orang pertama membawa lebih ramai lagi pemain-pemain bola Malaysia ke Jepun khususnya? Okey, ini satu penghargaan lah bagi saya untuk jadi bridge antara Malaysia dan Jepun, Okayama especially. Dan bila kita cakap pasal Jepun ni, semua orang tahu familiar dengan Tokyo, Osaka, Kobe, tapi Okayama juga ada banyak yang boleh diberi. Contohnya Okayama dekat masa saya duduk Okayama dulu, Okayama adalah satu prefecture yang Muslim friendly, so kita orang banyak kedai halal semua, so memang sangat mudah lah. Dan saya rasa sangat beruntung dan bersyukur kerana dapat satu prefecture yang Muslim friendly. Jadi ini banyak memudahkan saya lah dan saya sangat gembira dan satu penghargaan lah bagi saya untuk dapat membantu dan suruh orang Malaysia untuk datang ke Jepun lebih ramai. Okey, itu cerita bola. Sekarang ni kita beralih sikit tumpuan kita. Selain sukan, apakah perkara-perkara menarik di Jepun khususnya di Okayama? Mungkin Hadi boleh share dari segi kebudayaan ke, mana-mana nak makan ke? Okey, dari segi budaya semua okey. Kalau dekat sini kita ada, kalau dekat Okayama dululah. Dekat Okayama kita ada dia punya buah muskat dengan peach dia memang sangat sedaplah. Jika siapa-siapa yang datang ke sana, saya sangat recommended untuk rasa dia punya buah muskat dengan fish dia orang. Dan banyak lagi tempat-tempat menarik, korang boleh pergi ke Okayama Castle dan Korakuen. Memang banyak tempat menarik, boleh tengok dekat Google. Kalau saya nak terangkan semua memang banyak sangatlah. Jadi memang tempat yang menarik dan kita boleh senang untuk dapatkan makanan halal dan ada masjid semua di sana. Memang sangat mudahlah untuk terutamanya untuk orang Muslim yang nak datang ke Jepun. Memang sangat mudah dan sangat dialu-alukanlah untuk datang ke sana. Wow, bukan sekadar sushi dengan sashimi je. Okey, last Hadi. Barangkali ada message yang ingin disampaikan untuk peminat-peminat di Malaysia. Mungkin Hadi boleh kongsikan sendiri objektif Hadi dalam mengharungi persekitaran baru untuk musim 2021 ni. Okey. Sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia penyokong bola sepak tanah air yang sentiasa menyokong saya di sini daripada start saya main di Jepun sampai ke sekarang. Saya rasa sangat bersyukur lah. InsyaAllah saya mohon semua penyokong bola sepak di tanah air Malaysia mendoakan saya punya kejayaan di sini dan selalu sihat dan berjayalah. Dan saya harap semua orang di Malaysia take care and be safe lah dengan COVID sekarang ni. Saya harap dan terima kasih juga lah. Saya nak ucapkan terima kasih juga kepada frontliner kita yang betul-betul rumus untuk mencegah COVID-19 ni. Dan saya harap kita sama-sama doa supaya COVID-19 ni cepat-cepat apa, so kita boleh mula bola sepak seperti biasa dulu. Penyokong boleh datang stadium dan kita boleh cheer for our team lah. Betul, itu juga yang kita doakan, itu juga yang kita harapkan. Hadi Fayyadh, aku nak cakap terima kasih banyak-banyak dan good luck untuk karier anda. Semoga anda boleh menjadi Hadi Kane di Liga J pula. Alright? Okay, terima kasih banyak. Terima kasih Hadi Fayyadh kerana sudi luangkan masa bersama dengan Berbulu Dengan Burn. Okey kawan-kawan, itu lebih kurang perbualan aku dengan Hadi Fayyadh. Apa yang aku paling tertarik adalah rambut dia lah rasanya. Sebab selama ni dia memang kata penyokong tegar Harry Kane sampai bagi nama Hadi Kane. Tiba-tiba rambut dah macam salah. Dah macam Maggie pun ada. Tapi itulah style baru Hadi Fayyadh untuk karakter ni dekat Jepun. Mungkin ialah pengaruh dekat Jepun tu sedikit sebanyak memainkan peranan juga. Dan kita tahu dia...